permainan hoki dan acara renang. Sekarang, dijemput Saudara Ratu Bulan Tanabalan selaku Ketua Borek untuk membacakan mayorata kedua-dua legenda dipersilakan. Bahkan kepada Encik Anthony Ang Kang Kim, legenda perenang kebangsaan, Encik Noor Saiful Zaini bin Nasiruddin, legenda pemain hoki kebangsaan, Tuan Pengedua Encik Tan Kim Yen, penolong kanan pentadbiran Encik Arif Fadzila bin Abu Hassan, penolong kanan Halewan Kuih Encik Muzaffar bin Muhammad Zahid, penolong kanan Kukrikalam Encik Muhammad Yusof bin Ismail, penolong kanan tingkatan 6 Encik Koshalan Analalaki Ponagasu, guru-guru kanan, guru-guru serta para pelajar sekalian. Pada pagi yang indah ini, izinkan saya untuk membacakan biodata kedua-dua legenda negara ini. Encik Anthony Ang Kang Kien dilahirkan pada 6 Disember 1978. Beliau merupakan legenda perenang kebangsaan negara kita. Beliau pernah mewakili negara kita dalam sukan Olimpik pada tahun 1996 dan 2000. Pada tahun 1999, beliau telah memenangi pinat perak dalam sukan C yang berlangsung di Brunei. Pada tahun 2001, beliau berjaya menyandang 2 pinat emas dalam sukan C yang diadakan di Kuala Lumpur. Encik Noor Saiful Zaini bin Nasiruddin dilahirkan pada 27 Mac 1966 dan merupakan legenda pemain hoki kebangsaan. Beliau pernah bertanding di Summer Olympics pada tahun 1992, 1996 dan pada tahun 2000. Beliau dan pasukannya pernah memenangi pingat gangsa dalam sukan Asia pada tahun 1990 di Beijing, China. Selain itu, beliau dan pasukannya juga telah memenangi pingat perak dalam sukan Commonwealth pada tahun 1998 di ibu negara kita. Hadirin sekalian, saya juga berbesar hati dan bangga untuk memaklumkan bahawa kedua-dua legenda negara kita ini merupakan bekas pelajar SMA Metris Asia Tenggara. Untuk itu, saya ingin mengucapkan selamat kembali ke sekolah kepada kedua-dua legenda negara kita. Sekian. Saudara Noor Saiful Zaini, Mahdi Arif Azila bin Abdul Hassan, PK Pertadbiran, PK Muzaffar bin Muhammad Zain, PK Ham, PK Muhammad Yusof bin Ismail, PK Kukrikalam, PK Kukrikalam Tanah Laki terdapat 2 tokoh negara yang tidak asing lagi. Seorang yang dikatakan tadi Saudara Anthony Ang yang merupakan seorang perenang yang terkemuka, yang saya baca sepintas lalu tadi merupakan pakar dalam butterfly stroke untuk mereka yang berminat. Dan juga Saudara Noor Saiful Zaini yang merupakan seorang pemain hoki yang terkemuka juga, yang boleh dikatakan mendapat kejayaan juga di arena antarabangsa. Bukan senang kita berebut pingat di peringkat antarabangsa dengan negara-negara kuat seperti India, Pakistan dan juga beberapa negara yang lain. Jadi memang sengit. Jadi saya harap para pelajar sekalian boleh mendengar dengan teliti apa yang mereka akan berkongsi dan menjadi inspirasi kepada para pelajar sekalian untuk berusaha agar dapat mencapai kejayaan di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Bukan mustahil untuk kita mencapai sesuatu di peringkat antarabangsa dan mengalahkan gegas besar seperti contohnya kalau hoki India, Pakistan dan sebagainya. Jadi jangan putus asa dan sentiasa berusaha dan buat yang terbaik supaya kita boleh mencapai sesuatu yang membanggakan dan sesuatu yang memang yang kita mampu. Semua orang mampu menjadi kena berusaha dan kenali keupayaan kita sendiri. Know yourself.
Saya tak nak bercakap panjang lagi. Terima kasih kerana menghadiri Perhimpunan Sekolah ACS Medical ACS Info, dan selamat datang kembali ke sekolah lama. Dan seterusnya saya akhiri dengan kata tahniah, okay. Tahniah dan syabas kerana kejayaan saudara Anthony Ang dan saudara Noor Saiful Zaini, dan kami berharap datanglah selalu ke sekolah kami. Okay, sekian saja, terima kasih. I do not have a lot to say, but I just want to maybe touch on two things. You can see our motto here, Tenhua Sen, thanks to this. It's a virtue, right? We orient ourselves with virtues, good virtues. So the two I want to touch on today is the virtue of hard work, the virtue of honesty. So in everything, study, sports, if you have these two, you work hard and you're honest with yourself, with the work you put in, you'll make it work. I hope that these two virtues that you keep with you and will really help you with most of the things in your life. That's all I have to say. Alright, thank you. Yang muda, kedua, tiga, dan seluruh guru jabatan ramai. Tapi saya dulu kat sini, kan duduk kat sini lah, tengok kereta dulu, beratung kat sini, masa tu pernah. Tak bagi tahu dulu eh. Okay, anda seluruh daripada KL, dan juga orang-orang yang sudah bermula dan dalam sejahtera. Okay, macam sini A juga, saya pun banyak nak cakap. Tapi saya start sekolah dulu pada tahun 1979. Sama dengan ibu orang-orang di sana. Okay, dalam satu masa yang sama. Dan saya masih ingat di sekolah ni yang saya rasa masa tu sangat popular di Ipoh. Dan untuk sekolah ni, kita dulu ada, saya tak pasti sekarang ada lagi ke tak ada. Okay, so that time 1983, sekolah ni sangat popular di Ipoh dan Perak dan juga Malaysia. I think macam-macam ada yang come up newspaper. Kita ada I remember sekali dan di apabila kita punya disiplin bahasa tu, bina jadual kita, pintu biru tu, kita set berbual 8 student dari sekolah ni kan dari sekolah dan masuk dalam headline berapa penting disiplin kat sekolah ni. Saya nak ingat lagi kondek kan. Tapi now SAS saya tak pasti, tapi saya rasa ok lah tak ada lagi kat sekolah ni. Ok kan, dan apa yang berlaku eh. Ok, saya nak cakap sikit tentang what is dulu, masa zaman saya dulu dan zaman sekarang. Dia sangat-sangat berbeza. I hope many of you boleh faham saya cakap eh. Tak faham, tanya dia lepas ni. Okay. My time, kalau I main untuk sekolah kan, the country or the state, masa tu you boleh nak pangkat senang-senang je. Easy, okay? Kalau you kerja dengan agensi kerajaan, you kerja, you main hockey or you main other sports, you menang any pertandingan, you boleh nak pangkat mudah. Tapi not now. Because now, sekarang kerja pun very difficult. Nak masuk kerja pun susah. You remember, you dengar banyak orang dapat kerja kontrak, you know, tak dapat permanent, all this zaman sekarang. So, walau bagaimanapun, sports pada saya, maybe Anthony pun sama, sangat penting untuk kita nak lahirkan kita who we are sebenarnya, okay? From the school, sport akan tolong you untuk jadi somebody later on sebenarnya. Kalau you really involved in sport dan you bagi diri you keseluruhan how to play this sport, you akan jadi supporti because sport ni akan ajar you tentang disiplin, masa, how you behave, macam mana juga bercakap dengan orang lain, communicate dengan orang yang berbilang kau. Saya rasa very important that sport will help you on this meeting yang dia cakap. Okay? Tetapi untuk kehadapan, sport tidak lagi seperti dulu. Or you kerja sekarang, okay? Ada sikit saja lah di mana sekarang sukan ni disupport untuk separuh-separuh. So kita dah ikut macam Australia, di mana kalau you nak main sport, walaupun orang beli Olympic, pasukan World Cup, whatever, kita lagi cuti sendiri. Tidak lagi dibagi cuti dulu. Okay, that is changing now dekat Malaysia sekarang. So you kena live with that.
So mana yang suka sukan, if you tinggalkan pelajaran, then you will be very disappointed later on. Okay, both thing you kena ada. Okay, so apa yang dimasukkan, zaman saya, I'm lucky because I was in the science world. My result is not that good because I memang suka sukan. But I realize that I tengah main hockey, I realize that degree is very important. So lepas tu saya pergi habis. I pursue my degree in psychology and then coaching. Okay, I pun tak panggil untuk kata. I'm not sure. Because you need to, you kena pergi the paling tinggi yang you want. You kena nasihat kepada all these students require. You kena take care of yourself dalam masa you 13 hingga 16-17 tahun. If you fail dalam masa ni, then it will be problem for you later on. So, concentrate your punya form. Go how level tinggi yang you kena pergi. And then the next you can study very good. So, you be a supporting later on. Okay? So, I have to start tentang apa yang dalam pengalaman saya dengan NC. All of but, saya bagi tahu, during my batch dulu, many people success. Even they, orang dah jadi sabuti in Indonesia. Mungkin nanti kita boleh dapatkan result dia. Okay, ramai dengan kita di sekolah ni yang success tu and boleh be sabuti kat negara kita. Okay, so itu saja capal saya. Saya ucap terima kasih kerana kepada semua cikgu dan juga student dan studi tunggu kita kat sini. Dan of course saya nak tengok balik internet classroom ni tempat-tempat yang dah duduk tempat saya. And then, kita berjumpa lagi. If anybody sini ada, I think we have hockey player. I ada buat program itu. Negara selalu, you want our team to come, sini boleh datang sini, bantu. And then, kalau nak tentang sport psychology, okay, kita boleh bagi percuma untuk sekolah ni. And hope everybody, everyone of you success later on. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang dijemput Encik Anthony Ang untuk tampil sehadapan bagi menerima cenderamata dunia. Itu kita. Now it's gone.